pada tahun ini. Baik, kita ke perkembangan berikutnya. Tidak semua proses pengajaran dan pembelajaran di rumah PDPR berjalan dengan lancar. Dari mula ia dilaksanakan tahun lalu, pelbagai masalah dihadapi ibu bapa, khususnya yang mempunyai anak ramai dan tidak mempunyai peranti seperti komputer, tablet atau telefon bimbit. PDPR terpaksa dijalankan dengan menggunakan telefon pintar yang perlu diguna sama bagi proses berkenaan. Wartawan Siti Jamilah Hanim Jamil mengupas bagaimana pintar membantu menyelesaikan masalah berkenaan. Kemudahan Pusat Internet Akses Rakyat Pintar telah mula beroperasi semalam di seluruh negeri di bawah kelolaan Top IT. Tujuannya hanya satu, iaitu untuk dimanfaatkan golongan pelajar yang berdepan masalah mengikuti proses PDPR. 37 pusat senti komuniti dibenar beroperasi semula sepanjang tempoh Perintah Kawalan Pergerakan PKP ini. Buat permulaan, 20 daripada pusat berkenaan dibenar beroperasi. 7 pusat dibuka di Besut dan masing-masing 3 di Setiu dan Kuala Nerus. Juga 2 pusat serenti masing-masing, 2 di Kuala Terengganu, Hulu Terengganu dan Marang serta 1 di Dungun. Kadang-kadang ialah satu keluarga tu ada 5-6 orang anak, tidak nak terpaksa apa ni mengeluarkan kos yang tinggi untuk pembelian data, itu semua peranti. Jadi inilah satunya antara satunya inisiatif Kalian Terengganu yang apa ni memberi manfaat kepada rakyat, iaitu membuka pusat pintar ni satu langkah yang baiklah kepada rakyat supaya anak-anak boleh datang sini. Sementara itu, Pengurus Pentadbiran Pembangunan Sumber Manusia dan Keuangan Top IT Haslinda Ilyas berkata, kesemua pintar menjalani prosedur operasi standard SOP yang ketat. SOP untuk pintar, sanitasi kita akan buat 3 kali yang wajib. Kalau kata tengok student ramai, kita akan buat kerablah. Jadi sebab device yang selalu dipegang seperti keyboard, mouse, semua tu kena sanitize lah. 2 pegawai eksekutif maklumat EIO ditugaskan untuk setiap pusat pintar. Saya akan pantau lah, dipantau dia buat macam mana, cara nak buka komputer, cara nak ambil daripada kerja dia yang cikgu bagi tu. Nak tengok macam mana. Setakat ini buat macam mana? Macam mana tu? Setakat ini buat macam mana? Setakat ini saya nampak berkesan lah, bagus. Budak tu cepat dia belajar cara dia, mana cara macam ni tu. Okey, bagus lah ni. Saya main sini sebab rumah tak ada tenet seluruh. Sini best. Boleh buat kerja, lain laju. Daripada kau apa sama kau apa main sini? Main sini dari pukul 8 sampai pukul 10. Capaian internet di semua pintar berkelajuan tinggi selepas kerajaan negeri memperuntukkan RM700,000 untuk menaik taraf kemudahan itu. Ketika sebahagian daripada ibu bapa tidak mampu untuk menyediakan peranti bagi proses PDPR di rumah, penyediaan 37 pusat pintar di seluruh Terengganu dilihat antara salah satu langkah penyelesaian kepada belenggu permasalahan yang dihadapi ibu bapa. Siti Jamilah Hanim Jamil, Berita RTM.